Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay so now we continue with a second topic free damped motion. Okay damping forces acting on a body are proportional to the instantaneous velocity. Because damping is primarily a friction force, we assume it is proportionally to the velocity of the mass and x in the opposite direction we will assume that this force is equal to a constant multiple of dx dt figure 2.4 shows the mass is suspended in a damping devices such as water or an air for example the damping force exists in a shock absorber in a car or a bicycle. So, kita perkenalkan satu lagi term yang kita panggil damping. Okey, contohnya kat sini kalau kita tengok pada figure 2.4. Okey, so damping tu maksudnya kalau tengok kat sini, uh, dia still lagi mesh system tapi dia ada damping devices. Uh, so, damping devices ni contohnya kat sini mesh uh, tu direndam di dalam water. All and air. so dia ada resistant kat situ. so yang ni lah kita bagi dia sebagai damping. Damping devices. Maksudnya dia ada faktor rintangan. Okay, when there is no external force impressed on the system, okay, so 0 equals to m d square d d square x dt square equals to negative kx minus beta dx dt or M d2 X dT2 plus beta dX dT plus KX equals to 0 where beta is a damping coefficient and then B greater than 0. Equation 2.8 describe free damped motion. It can also be written as... Okay, so dia boleh tulis juga dalam bentuk yang ni. So, beta mewakili 2 lambda and then K mewakili W square. And then, we can find the auxiliary equation and then we can find the roots of D1 and D2. Okay, so dia still lagi sama macam uh, chapter 4, konsep dia. Cuma yang ni uh, kita apply dalam problem. Okay, so kalau kita tengok pada, um, so kalau kita uh, tengok balik case. Okay, case number 1. Okey, kes number one yang sebelum ni. Um, dam, uh, undam. Uh, kita panggil dia undam. Maknanya dia tak ada damping force. Uh, so, kalau undam, D square X, D T square plus beta, sorry, plus K X equals to zero. Uh, so, yang ni adalah undam motion yang kita belajar first part tadi. Uh, sebelum ni. And then, yang kedua adalah damped motion. Uh, so, yang ni sikit je dia beza. Uh, so, dt square plus dia ada kat sini, beta dx dt plus kx equals to 0. So, yang inilah beza antara undamped motion dengan damped motion. So, untuk damped motion kita akan gunakan this equation, uh, this general equation. And then, sama juga sebelum ni kita tukar pada auxiliary equation. And then, we can get d1 and d2. Uh, so, yang ni untuk uh, damped motion. Okay, so bila awak dah ada D1, D2, so uh, we have uh, three cases here. Okay, three cases here. We analyze three possibilities of values of the roots depending on the algebraic sign of lambda square minus w square. Whether the auxiliary equation contains distinct real roots, a uh, repeating real roots, or complex conjugate roots as shown in Table 2.1. Okay, so apa maksud kat sini? Uh, so yang ni lah maknanya awak akan uh, jumpa tiga types types of free damped motion sama ada over dam, critically dam ataupun under dam. Uh, okay. So um, yang ni dia sama macam kalau kita refer balik um, apa ni kalau kita refer balik chapter 4. Uh, so chapter 4 sebenarnya awak dah jumpa dah case ni. Uh, so, uh, untuk chapter 4, uh, kita ada tiga case kan. Uh, satu, uh, uh, yang ni dia dah panggil sebagai over dam Number 2, critically damped. And number 3 is under dam. So, kalau over dam maknanya kat sini, M dia tak sama. Ha, yang ni kita guna capital D sebab kita tak nak confuse dengan M. Sebab apa saya tak guna M kalau sebelum ni kita guna M. Sebab yang ni dalam case ni untuk chapter 5 M tu kita guna untuk mass. Ha, so kita tak nak redundant awak confuse M nilai M nanti. So kita assume D1 and D2. So dalam case M D1 not equals to D2. So case ni kita panggil over damped. So equation dia akan jadi C1E D1T plus C2E D2T. So kalau sebelum ni kalau awak tengok dalam chapter 4 chapter 4 tu dia bukan dalam problem so that's why kita akan gunakan dy dx kan so y sama dengan c1 e m1x tambah c2 e m2x so awak ingat lagi tak yang ni dalam chapter 4 and then sama juga kalau d1 equals to d2 ataupun kalau sebelum ni kita guna M1 equals to M2. so, dia akan ada bentuk ni. kalau sebelum ni general, Uh, C1 E M X plus C2 XE E M X. Sebab nilai M yang sama. So, salah satu kita letak X. Uh, so, number 3 pun sama. Kita panggil dia dah, uh, sebagai case under them. Okay, under them uh, nilai dia E uh, alpha T. Kalau sebelum ni lah E alpha X C1 cos beta X plus C2 Sin beta X. Uh, so, yang ni mewakili alfa, yang ni mewakili beta. So, dia, case dia kita panggil dalam uh, problem ni adalah underdamp. Dia sebenarnya, uh, chapter 5 ni dia application daripada chapter 4. Uh, so, yang penting sekali awak mahir dalam uh, chapter 4. So, bila kita mahir dalam chapter 4, uh, automatic kita akan dapat jawab soalan untuk chapter uh, 5. Okay, uh, then ok uh, so kalau kita tengok pada table 2.1 general solution and uh, corresponding type of motion ni dia sebenarnya refer daripada sini uh, so kalau awak buka balik um, notes uh, untuk chapter 4 ataupun chapter 1 lah kan kalau e saya. saya uh, so yang ni lah dia sebenarnya table the general solution of the homogeneous second order differential equation uh, so yang ni lah m1 not equals to m2 dia ada real and different roots so y kita c1e m1x plus c2 E M2 X uh, So cumanya dalam case ni Kita akan gunakan variable X dengan uh, T uh, Sebab dia sebab apa kita guna X dengan T Kalau yang ni kita guna Y dengan X Sebab DY DX okay, But this one uh, kita guna X ni Sebab X ni dia mewakili displacement Ataupun kedudukan And then um, T ni dia mewakili time uh, So that's why kalau awak tengok kat sini uh, Semua kan dia guna DX DT dx dt ni, d 2 x dt2 plus beta dx dt plus kx equals to 0. Sebenarnya kalau uh, ikut balik, dia general solution dia sama dengan yang ni. Uh, dia sama dengan uh, yang ni. a d2y dx2 plus dy dx plus cy equals to 0. So, bila masuk uh, topik um, application, uh, kita just tukar je lah. m ni sama dengan a and then dy dx kan yeah, dy dx dia sama dengan dx dt ya so sebenarnya awak kena perkemaskan dulu untuk chapter 4 and then baru awak rasa yang chapter 5 tu awak just apply so cara nak apply tu yang penting kita kena faham problem tu so bila fahamkan problem macam chapter 4 kat sini dia direct kan soalan direct ah terus bagi je dalam bentuk ni Contohnya soalan ni, uh, solve the uh, apa? differential equation here, d square y dx square minus 4 dy dx minus 5 y equals to 0. So, awak just follow step, uh, cari auxiliary equation, cari M and then dapat equation. Okay, dia beza sikit je, kalau kat sini, it means that this one, uh, dia bagi dalam bentuk problem ni, uh, macam example 2.3. So, dia bagi dalam bentuk problem, yang penting awak kena keluarkan information uh, dapat bentuk ni ah uh, sehingga dapat equation ni. So bila dia dapat equation ni tak ada masalah just solve macam biasa je. Bawah-bawah ni semua solve macam chapter um 4. Uh, so that's why awak kena perkemaskan untuk chapter 4. Uh, okay So kita tengok example 2.3 a 2 kg mass is attached to a spring with a spring constant 24 newton per meter. The system is then immersed in a medium imparting a damping force equal to 60 times the instantaneous velocity of the mass. Find the equation of motion if it is released from rest at a point 80 cm above equilibrium. Okay, so now macam saya kata tadi, first um, kita kena ambil information. Okay, so first kita ada information kat sini, a 2 kg mass uh, so kalau tak faham pun apa dia tengok unit kalau kg unit dia untuk m so m equals to 2kg uh, spring constant 24 Newton per meter. So, K equals to 24 Newton per meter. And then, damping force 16 times. Okay. So, yang ni lah. Dia ada uh, berapa? damping force. Kalau undamp motion tu, dia tak ada beta ni. Dia tak ada perkataan damping dalam soalan tu. So, kat sini, uh, dia kata dia ada damping force 16. So, beta equals to 16. So, substitute the values of M, K and beta into equation 2.8. Uh, tadi kan? Uh. So, yang ni masukkan nilai M. Yang ni masukkan nilai beta. Yang ni masukkan nilai k. Yang ni direct dibagi uh, dia bagi value eh. M, and beta. So, um, ada kat sini lagi initial value problem. Dia kata apa kat sini? Find the equation of motion if it is released from rest at a point 80 cm above equilibrium. So, kat sini x0 um, at 0 equals to negative 0.8 ha, uh, sebab apa dia dapat negative 0.8 so, satu point dia adalah above Above equilibrium, maknanya kalau below dia positif kat sini. Since dia above, dia adalah um, negatif. And then 80 cm. Uh, so ingat, kalau unit biasa kita akan gunakan meter. We always use meter. And kg. So kalau uh, 80 cm, we change to Uh, 0.8 meter because release above equilibrium and then initial uh, velocity um, x prime 0 equals to 0 sebab dia tak cerita kalau dia tak cerita apa-apa kat sini kita boleh assume dia adalah 0 so awak dah dapat information kat sini dengan yang ni kan okay so bila dah dapat semua information So kita sama jugalah cari auxiliary equation cuma yang ni tu lah macam saya kata tadi saya gunakan D untuk case ni biasa kita guna M kan kalau dalam ni kita cari auxiliary equation so we use M square minus 4 M minus 5 so kat sini sama maknanya cuma kita guna D square D D kat sini kan, 2D2 plus 16D plus 24. So, we uh, factorize here, we get D1 equals to negative 6 and D2 equals to negative tu. So the general solution is ah uh, dari mana dapat ni from table kan. Kita tengok bila D1 not equals to D2. Okay so kita dapat C1E negative 6T plus C2E negative 2T. So make sure awak kena ingat eh jangan sebab biasa general kita guna Y. Dekat sini kan Y dengan X. Uh, macam saya cerita tadi Y dengan X. So this one ah uh, you need to use X and T. Ah, uh, so jangan guna Y dengan X kat sini. And then, um, after you get this equation, uh, differentiate. Okay, differentiate sekali dapat X prime. Okay, sebab apa kita differentiate? Sebab kita nak apply initial condition. X0 equals to negative 0.8 and X prime 0 equals to 0. Okay, so uh you substitute here okay substitute into um this equation uh, masukkan dalam 2.110 and 2.11 okay solving the simultaneous equation okay solve simultaneous equation uh, to get c1 and c2 so the equation of motion is xt equals to 0.4 ganti tempat c1 sebab c1 kita dapat 0.4 and uh negative -1 over 1.2 is your c2, so dapat this uh, equation of motion is xt, uh, so dapat this answer. Okay, uh, next. Okay, example 2.4, okay sama juga. A 1 kg mass stretch a spring 20 cm. The system is attached to a dash. Odd, that imparts a damping force equals to 14 times uh, so yang ni nilai untuk damping force 14 uh, instead is velocity of the mass find the equation of motion uh, if the mass is released from equilibrium with an upward velocity of 10 meter per second ok so M kita dapat 1 kg so M equals to 1 and then S dikatakan kat sini stretch a spring 20 cm ok um, S, uh, so kat sini kalau 20 cm, kita tukar pada meter dulu. Uh, so, jangan guna 20 cm. Okay, so um, 20 cm, S equals to 0.2. Uh, okay, so uh, first dalam ni, bila kita nak masukkan dalam general equation, this one, dalam apa ni? Yang ni, 2.8, d 2 m x dt2 plus beta plus kx, kita kena ada m, beta and k. So, uh, dalam soalan kita ni, m dah ada, cuma kita tak ada k. okey so, uh, cara nak cari k, kita boleh gunakan formula f equals to ks, which is f equals to 9.8, uh, sebab kat sini dia bagi force kan. Uh, force dia tak bagi uh, So kita nak cari dulu force Kita boleh guna formula W uh, So dia kena relate eh Dengan mana-mana formula yang sesuai So since um, Apa ni Dia dah bagi M okay, M dah ada Kita nak cari K And then uh, beta pun dah ada kan uh, So case kita nak cari K K kita tahu kita akan dapat dari formula F equals to um, KS F equals to KS Okay, so um, F ni kita nak cari kan? Sebab F tak ada, S kita dah ada. Uh, so nak cari K kena ada F. Okay, dari mana nak dapat F? Uh, kalau dalam soalan dia tak direct bagi tahu force. So kita boleh ambil daripada formula W equals to mg. Because W is equals to F. Sebab dia dalam equilibrium. Okay. Uh, so now, uh, since M is 1 and then g is 9.8. Sebab gravity kita dah tahu 9.8. Uh, so, Mg uh, 9.8 So, kita akan dapat F equals to Ks 9.8 equals to K And then S0.2 So, K kita solvekan dapat 40. 49. So yang ni lah bila dah dapat semua nilai, dah dapat M, dah dapat K, dah dapat beta. So awak kena alert sikit eh bila nak cari K, walaupun dia tak ada nilai K direct, so cuba relate dengan mana-mana formula. So F equals to KS and then F ni tak ada walaupun tak ada boleh guna formula W equals to MG. So bila dah dapat W, so W equals to F ah baru boleh ganti dalam ni. So dia saling berkait. Okay, so bila dah dapat substitute the values of m, k and beta into equation 2.8. Ha, maksud tadi m1, k14 and then beta, uh, sorry, beta 14 and k49. 49 kan dapat ni. Okay, so uh, initial condition uh, kat sini dia tak bagi tahu yang untuk... Um, displacement, so kita assume 0 tapi dia bagi kat sini, velocity 10 meter per second upward ha, so, uh, kat sini dia akan jadi negative 10 so, uh, change to auxiliary equation uh, so, this is as auxiliary equation uh, kalau sebelum ni kita guna ni lah, m square kan mana, uh, auxiliary Uh, so, biasa kita akan gunakan yang ni, bentuk ni. Uh, so, uh, kita tukar pada D, d square plus 14D plus 49. So, dapat D1 negatif 7 and D2 negatif 7. So, dia sama. Bila sama, general solution is C1E negative 7T plus C2TE negative 7T. Uh, so, kita guna yang case bila M1 equals to M2. Okay, then uh, differentiate lagi sekali, dapat X prime. Okay, differentiate ni kena hati-hati eh, sebab kat sini dia memang function biasa. Sebab C1, E, uh, maknanya C1 ni constant. And then, uh, inter, cuma differentiate exponent negative 70, kat sini dia akan dapat, bila awak, uh, yang ni kan. Uh, yang ni bila awak differentiate this one C1 ni cuma constant so kita tulis je balik C1 and then cara nak differentiate exponent saling balik exponent and then differentiate atas ni dapat negative 7 ok tapi case ni dia dah jadi ada ni T E negative T uh, so this one you need to use product rule uh, jangan differentiate biasa so guna UV prime plus VU prime ok so bila dah guna product rule Masukkan initial value problem. So you get here uh, C1 0, C2 negative 10. And then the equation ganti dalam, ni C1 and C2 sorry, ganti dalam XT. Tempat C1 and C2. Okay, so. Okay, uh, so equation of motion ni dia cuma ada tempat C2 je lah negative 10 kan kat sini C2 because C1 is a 0. Okay, so uh, last is example 2.5. Okay, a 2 kg mass stretch a spring 4.9 cm. So, catat dulu information M equals to 2, S equals to 0.049. Sebab kat sini dia bagi cm, so we change to meter. So, 0.049, the system is mass in a medium that imparts a damping force equal to 40 times the instantaneous velocity. So, beta equals to 40 find the equation of motion if the mass is released from rest at a point 0.16 cm 60 cm below equilibrium so yang ni adalah initial value problem at 0 equals to 0.6 dia positif sebab dia below equilibrium and then x prime 0 equals to 0 sebab apa kita guna 0.6 sebab kat sini 60 cm Okay, so first untuk masukkan dalam equation, we need to have K. Ha, sama juga macam tadi. First, cari dulu W. W equals to mg. M equals to 2. Gravity equals to 9.8. So, your weight is 19.6. So, weight is equals to force equals to 19.6. And then, force equals to Ks. Sebab aim kita nak cari K. So, masukkan nilai force, masukkan nilai S. We get the value of K which is 400. Okey, so bila dah dapat 400 masuk dalam equation 2.8 m d square x dt square plus beta dx dt plus k x equals to 0. Okey, so dah dapat yang ni tukar pada auxiliary equation. Okey, auxiliary equation tukar dapat bentuk ni. D square plus 20D plus 200 and then we need to factorize. Okay, after you factorize, kita akan dapat dalam bentuk conjugate roots. Negative 10 plus minus 10I. Uh, so, kalau awak tengok balik uh, contoh conjugate root, ya yang ni. Macam yang ni, bila 2M square plus 4M plus 3 equals to 0, uh, kita guna quadratic formula, kita dapat dalam bentuk uh, complex roots. Uh, so, dia ada imaginary and real part. Okay, so sama juga yang ni, dia ada negative 10 plus minus 10. Okay, so general solution dia kita compare lah dengan table tu. Sebenarnya uh, senang je untuk general solution ni sebab kita boleh refer pada table tu kan. Okay, so table tu dia akan dapat yang ni kan, uh, third case. Uh, e negatif 10T plus, uh, uh, sorry bracket C1 cos 10T plus C2 sin 10T. Okay, so dah dapat uh, this equation. Differentiate XT with respect to. Okay, differentiate, lagi sekali kena differentiate, yang ni you need to use product rule, uh, sebab apa kena guna product rule uh, sebab dia bentuk um, apa ni, dia bentuk uh, multiplication product kan, product function, yang ni darab dengan yang ni uh, so, bentuk product so, u, v so, kat sini letak u, this one v prime, plus v uh, u prime Sorry, v, uh, yang ni U prime V. So, uh, check balik product uh, rule kan. Macam mana kita apply product rule. Okay, and then uh, lepas dah ada XT. Okay, after we have XT and X prime T, we apply initial condition. X0 equals to 0.6 and X prime 0 equals to 0. So, masukkan dalam this equation. 2.14 and 2.15 you solve the simultaneous equation so we get c1 equals to 0.6 and c2 equals to 0.6 so sebenarnya bila dah dapat c1 c2 kat mana kita nak substitute Ah, kita perlu substitute dalam general solution ni balik jangan substitute dalam x prime kita sebab kita tak nak X prime kan. Kita nak yang general ni, yang asal ni XT. So, masukkan C1 negative, six, negative sorry, 6, sorry 0.6 and C2 also 0.6. Uh, so, masukkan nilai semua ni. Kita akan dapat uh, equation of motion. So, this is your answer. Okay, so now you can complete exercise 2.2. Uh, softkan semua ni. Exercise 2.2 1, 2, 3 and then Also oh, this is the answer.